Hey guys, hari ini special ya sebab kita akan buat satu format baru. Kita akan baca letter offer dan saya akan terangkan dekat you macam mana nak fahamkan benda yang tah apa-apa ni. Okay, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Kita intro dulu. Let's jump. So guys, uh, macam saya cakap tadi, hari ni kita akan follow eye untuk tengok this letter offer supaya bila you sampai waktu untuk sign you punya mortgage, ha, untuk beli rumah, you tak adalah terkejut, eh apa benda ni? You harapkan banker saja untuk explain to you. Tak nak macam tu. You dah ready lah untuk tahu dan dah ready untuk bertanya soalan yang penting-penting. Okay, tanpa berlengah lagi, kita tengok letter offer ni terus. Letter offer of ni daripada bank kuning ya dan I dah dapat kebenaran daripada owner untuk uh, point out lah this letter offer. I hope Bank Kuning tak marah lah sebab uh, ini adalah hanya untuk education saja. Okay, first of all, you kena tengok tarikh bila letter offer ni dikeluarkan. Lepas tu, you tengok dekat nama you di AJ dengan betul tak? Kalau salah, uh, minta banker tu tolong print balik benda ni selepas diperbetulkan. Point no. 1, dia akan tulis ni home financing. Maknanya, ini bukannya commercial punya property financing. This is home. You memang nak beli rumah. Dan dekat bawah dia, nombor dua ya, facility amount. Ni penting ya. Property financing untuk RM360,000. Ini untuk property itu sahaja. Okay, so this client, dia beli rumah RM400,000. So, dia dapat 90% financing lah. So, RM400,000 daripada 90% dapatlah RM360,000. Okay, tapi tengok kat bawah ni, dia ada tulis CLTT Contribution. Dia tulis kat sini RM21,026 dan dia di-finance-kan. Apa maksud dia? CLTT ni adalah uh, MLTA, Mortgage Level Term Takaful. Okay. So, setiap bank akan ada nama yang berbeza-beza. So, RM21,000 ni akan dimasukkan dalam pinjaman. So, dia akan finance-kan this uh, insurance ataupun takaful ke dalam pinjaman tersebut. Then, you akan nampak kat sini valuation fee. Dia tulis RM1,400. Valuation ni adalah penting kalau you beli rumah yang uh, sub-sale. Maknanya rumah tu dah ada pemilik sebelum ini. Bukan beli daripada developer. Ataupun kalau beli daripada developer pun, developer yang dia dah buat rumah banyak-banyak tapi tak dapat jual rumah tu. Ha, so, kita panggil dia completed unit. So, kalau rumah tu dah siap, tak kisah daripada orang ataupun daripada developer, you kena bayar valuation. Now, valuer ni adalah third party. Maknanya dia bukan bekerja dengan bank tapi dia dipanelkan oleh bank tu untuk bank dapat tahu harga rumah yang you nak beli ni adakah value dia sama dengan harga beli. Okay, you beli pada harga RM400,000 bank dapat tak cagaran rumah RM400,000? Kalau beli bank nak yang samalah. Kalau kurang sikit dia punya valuation, bank tak akan suka dan dia akan kurangkan you total pinjaman. Tapi kalau lebih tak apa. Contohnya klien ni nak beli rumah harga RM400,000 tapi valuation dia adalah RM450,000. Ha, bank lagi suka macam itu. Ha, sebab kalau apa-apa jadi, ha, senanglah dia nak lelongkan rumah ni. Now last sekali adalah legal fee ya. Now legal fee ni ramai orang akan masukkan dalam financing. Sebab dia tak mampulah nak bayar RM9,000 tu. Ataupun kalau dia ada duit pun, dia sanggup letak dia kat tempat lain duit tu. So, maksudnya dia nak maksimaskan dia punya pinjaman. Dan legal firm ni pergi dekat mana? Uh, dia akan pergi dekat you punya solicitor untuk pinjaman punya dokumen. So, you see, waktu you nak beli rumah, menggunakan loan, you akan ada dua pinjaman. Satu adalah sale purchase agreement between you dengan penjual. Dan satu lagi adalah loan agreement ataupun facilities agreement between you dengan bank. So, dua-dua agreement ni perlu dibayar. Most banks akan tolong finance kan, maknanya dia pinjamkan duit dekat you, duit untuk bayar the facility agreement. In this situation, the bank dia tolong pinjamkan RM9,000 lah. Next adalah the tenure. Tenure tu adalah berapa panjang tempoh agreement ni. In this situation, ia adalah 35 tahun. Commencing from the respective period as stated in item 6. So item 6 ni kita lompat ke item 6 sekejap eh. You nampak tak dia tulis item 6 payment point number 1 by monthly profit payment until financing is fully released. Okay. By monthly profit ni I nak terangkan ya. Setiap hari you punya profit ataupun bunga akan dikira. Based on berapa hut you hutan dengan bank lah. Tapi gaji you masuk sebulan. So bank tak akan minta you bayar the profit ataupun the interest tu <laughs> kepada bank setiap hari. Dia akan kumpulkan this profit yang terkumpul sampailah akhir bulan. Lepas tu baru dia minta you bayar selepuk. Lepas tu dia ada tulis kat sini until financing is fully released. You see, dalam transaction nak beli property ni, bank akan disbursekan at least dua kali, sometimes tiga kali kepada semua pihak-pihak yang berkenaan. Okey, panjang sikit ya. So, let's say you beli rumah sub-sale melalui agent. First, you bayar the 3.18% kepada agent. That will be part of your 10% deposit nanti. You apply a loan, you dapat the loan, you sign the loan. So, bank akan buat kerja untuk start disburse the money. Untuk release the money lah. Dia ikut bank ya. The first disbursement kadang-kadang dia akan pergi dekat lawyer dulu untuk start buat kerja. The second disbursement akan dibayar kepada owner punya bank. Yelah, kadang-kadang owner ni nak jual rumah, dia pun masih ada hutang lagi. Cuma dia nak upgrade lah. So, kalau dia baki hutang tu, your bank akan bayar kepada bank dia dulu. Itu second disbursement. The third disbursement akan berlaku bila semua dokumen ya berkenaan dengan rumah tu. We call it security document. Telah diambil oleh your lawyer, dah dipindah hak milik semua. Bank you pun puas hati. Uh, then the, your bank akan releasekan the money to the owner. Okay, I bagi contoh eh. You beli rumah ni RM400,000. Hutang dia dengan bank dia adalah RM100,000. First disbursement bayar dekat lawyer. Second disbursement bayar dekat RM100,000 ni. Dan baki RM300,000 ataupun RM260,000 akan dibayar kepada owner. So owner dapatlah pegang RM260,000. Dan point no. 2 kedua pula dia ada tulis 420 monthly payment which is sama dengan 35 tahun. Dan yang paling penting macam mana I explain tadi, commencing from the start date which shall be notified by us to you upon full release of the facility until full settlement. Nampak tak? Dia tulis itu upon full release. Maknanya duit itu semua dah release kepada parti-parti yang berkenaan barulah you start bayar the installment. Kita tengok point nombor 5, profit margin. Islamic banking ni dia distructurekan di mana kontrak you dengan the bank bukanlah pinjaman. That's why dia punya agreement dia tak panggil loan agreement. Dia panggil facility agreement ataupun financing agreement. Ramai orang yang dia tak faham benda ni dia akan kata alah sama saja. Tapi kalau you berilmu you akan tahu underlying dia, kontrak dia berbeza. Jadi untuk point number 5 ni, anda buat kira-kira macam mana bank buat untung dan macam mana you boleh tahu berapa banyak you kena bayar. So dekat sini, you akan nampak perkataan ceiling profit rate. Maknanya, profit rate dia tu ada had. Sebab dalam Islam, sebarang perjanjian tak boleh berubah-ubah sepatutnya. So sekarang ni, bank dah bagi tahu dekat page nombor 1, point nombor 5, The maximum profit margin yang bank boleh ambil daripada you adalah 10.65% setahun. You ambil fasiliti dengan dia RM100,000. Dalam masa satu tahun tu, you kena bayar dia 10.65%. Maximum. So, based on this kiraan maximum ni, dan based on berapa banyak dia tahu you pinjam, which is RM391,476 ni, dia boleh kira for the next 35 years, based on the tenure of you pin 35 years tu ya, yeah? dengan kadar profit 10.65%, maximum yang you kena bayar kepada bank adalah 1506000 RM32.32. Itu maksimum. Tapi you kena faham. Bank ada hak untuk bagi you discount. Tak ada bank pun akan charge you 10.65%. Dia akan bagi you the effective one. Which is dekat bawah ni. Ini lagi penting. Okay, kita tengok dekat sini ya. Dia tulis dekat sini. Effective profit rate. Which is SBR tambah 0.95%. On daily rest to be effective from the date of first release of financing until full settlement. So you punya effective profit rate adalah SBR 3% pada waktu letter offer ni ditulis macam ditulis kat bawah ni the bank standardized base rate adalah 3% per annum tambah dengan 0.95% per annum 3 campur 0.95% adalah 3.95% lagi rendah tak daripada 10.65% yang dia cakap tu lagi rendah sekarang ni semua bank kena pakai SBR ni ya sejak daripada tahun lepas lagi. Dulu-dulu setiap bank akan ada dia punya BR. Pening. Maybank punya BR maybe 3%. CIMB punya maybe 4%. Lepas tu bila OPR turun atau naik, setiap bank akan ada di pihak ya untuk maintain, naik ataupun turunkan dia punya own BR. Tak payah ikut OPR. Itu dulu. Pening kepala. Sekarang ni bank negara dah paksa semua bank pakai standardized base rate. Which is actually the OPR. OPR is the overnight policy rate. So maknanya semua orang punya standardized base rate sekarang ni adalah 3% juga. Yang membezakan you ambil loan daripada satu bank dengan bank yang lain adalah the SBR tambah spread. In this situation, the spread is 0.95%. Maybe at the same time, the client ni pergi apply loan dengan bank Maybank, dapat 3.95%. But kalau dia apply dekat bank lain pula, bank B, eh, maybe dia punya effective rate adalah SBR tambah 1%. SBR adalah 3%, pada waktu ini, tambah 1%, 4%. 3.95% versus 4%. Yang mana satu lebih rendah? Of course lah, 3.95%. So you sebagai pengguna, kena tahu apakah kadar-kadar yang ada kat luar sana. Okay, and then dekat point yang sama, nombor 6, dia akan nampak the effective profit rate and payment or the duration may be changed at any time upon default in payment of the facility at our discretion. Default ni maksudnya you tak bayar. So you jangan ingat ya, kalau you ada loan, you tak bayar satu bulan, dua bulan, lepas tu bulan ketiga you bayar selepuk tiga bulan, that you takkan ada apa-apa effect. Nombor satu, you punya credit score akan jadi teruk. Nombor dua, you punya kadar profit kepada bank ni pun akan dinaikkan. We call it the default rate. And then point nombor lapan yang akan nampak ya, bank ada hak untuk cancel this facility kalau they found out that you tipu dia or you punya credit worthiness tu jatuh ataupun yang ada buat masalah dari segi uh, law. Basically, you are a criminal lah. Sebab bank tak nak lah orang yang masuk jail yang meminjam daripada dia. You tak akan dapat bayar lah. So, bank tak nak ada masalah kalau you ada apa-apa tindakan atas you. Ada peluang untuk bank withdraw this offer. Dan last sekali, page nombor tujuh. You akan sampai ke bahagian signing. I mohonnya, jangan sign blank document. Kadang-kadang letter offer tak siap lagi. So, diorang akan minta you sign blank document. Kita tak nak buat macam itu whatever dokumen you nak sign, tolong sign dokumen yang lengkap. Lepas tu, bank akan minta you tolong initialkan nama you dekat bawah setiap page menandakan you dah baca semua pages. So, macam saya selalu cakap lah, benda ni adalah hutang yang you akan ambil selama 35 tahun. Of course, you boleh exit lah. Contohnya, you nak jual rumah tu, you akan tutup sekali this facility dengan the bank. Tapi, it is still considered a long term commitment, tu satu, dan you membeli big ticket item. So, setiap point yang ada dekat dalam this letter offer, you kena faham So bila you pergi jumpa the banker, orang yang tolong you dapatkan this mortgage letter offer ni, you tak adalah tunggu je dia explain everything. So macam mana pun, I bukannya nak recommendkan one or the other. This banker, that banker, kena ada insurance kita tak ada ke. Tapi bila you nak sign this letter offer, you kena buat dengan dua benda. Satu dengan ilmu, mana you tahu semua benda yang ditulis ni. Kalau you tak tahu, you tahu macam mana nak bertanya. Dan nombor dua, you buat dengan tenang you bukannya dipaksa-paksa abang-abang letter offer ni uh, dia valid untuk satu minggu sahaja you jangan tipu ya kalau letter offer tu lapse pun alah you minta jelas stand ataupun you apply lagi sekali so benda ni semua boleh diselesaikan kalau you ada ilmu so belajarlah daripada sekarang dan of course, kalau you guys ada apa-apa soalan tentang this letter offer, letter offer yang ini ke ataupun yang you punya letter offer, you boleh je letak dekat dalam comment section dalam video ini. Kalau my team sempat tangkap soalan yang best-best berkenaan dengan letter offer, kita akan buat video lagi untuk explainkan lagi sekali. <laughs> Thank you very much. You guys are awesome dan Assalamualaikum.